umum sedia maklum, ramai yang meminta Presiden UMNO Zahid Hamidi untuk meletak jawatan dengan kadar segera selepas Parti Barisan Nasional BN hanya memenangi 30 kerusi Parlimen seluruh negara. Susulan desakan yang diberikan kepada Zahid, ramai yang mengambil peluang tentang isu hangat berkenaan dan menjadikannya bahan jenaka di media sosial. Pelakon Ariel Zafril turut memuat naik posting mendakwa Zahid Hamidi telah berundur daripada jawatan yang dipegang. Namun, perkara itu hanyalah video yang disunting oleh seseorang yang menyaksikan Zahid Hamidi berjalan secara berundur. Walau bagaimanapun, menerusi komen satu forum, gurauan Ariel berikut mendapat reaksi negatif warganet di mana rata-ratanya yang menyifatkan dia sebagai pencuri lawak orang lain. Dalam pada itu, ada juga yang berasa rimas dengan pasangan Ariel Zafril dan Wawa Zainal yang dianggap suka mencari publisiti murahan. Untuk info, dalam pilihan raya umum ke-15 Pakatan Harapan PH telah memenangi 82 kerusi Perikatan Nasional PN, 73 kerusi manakala Barisan Nasional BN dengan 30 kerusi.